Assalamualaikum hal semua, apa khabar? Nak bersama Cimidi. Hari ini saya akan main game The Lost Fear. Dan ya, yeah, game ni dia horror dan pasal benda Allah ni. Tak tahu apa nama benda ni. Dan ya, yeah, jadi kita main. Dan saya rasa cincin sikit sebab dia cakap recommend high. Tapi ya, saya akan main low dan 60fps per speed. Apa tu frame per second. Okay, let's go. Is this real? I don't know. It can't be. Dia tak boleh jadi. Maybe. Tak tahu tak mana. I thought I woke up. But. Tetapi. Tetapi apa? This is in my room. Ah sudah. Dia masalah masuk rumah pula eh. Mesti masuk rumah orang ni. Tak apa benar. Tahu. Okay. Oh. Okay. Nice. Oh. Dia load junior quality. Nampak tadi nampak junior. Tadi dia boleh rata jadi tu. Jadi ada texture. Texture buat load. Menterik eh. Tak boleh. Okay. Bismillah. Speedrun dulu game ni. Speedrun. Okay. Where the am I? Dimanakah saya? Saya tak tahu. Ni rumah ni agak besar. Maybe. Uyuh. Okay. Apa dia bunyi ni macam tu eh? Saya takut eh. Okay, nice. Okay. Tolonglah. Do you know the person behind you? Oh, behind you. Tak ada pun. Ah, tak ada. Tak ada pun. Aduh, ya Allah. Saya tak tahu. Ya Allah. Ke mana? Oh. Kejut. Okay. Ah, sudah. Para da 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 da. Oi. Apa ni? Ada rantai. Oh ni. Ye. Ter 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 lagi ke kanan. Oh eh kan. Apa nama benda ni? Macam pipe punya tu. Okay. Pusing. Okay, mantap. Ni, okay, kita tengok. Mengapa di sana? Okay. Dah ke belum? Dah tak tahu dah ke belum. Aduh, belum. Ya Allah, macam tak. Aduh, jump scare pula gitu. Patutlah korang tu suggest saya main game ni. Ya, saya lah itu sebab buat antara game tu We Are Safe atau Lost, The Lost Fear. Tapi ramai yang banyaknya ramai buat tu Lost, Lost Fear. Rupanya ni sebabnya. Ni penyebab dia eh. Ni penyebab dia. Tak ke? Jangan jump scare lagi. Oh tak, okay. Ya, saya tak. Good. Okay. Betul gila. Oh, ada patung. Oh, yuk. Apakah itu? Okey, saya dah tak banyak. Okey. Apa tu? Apakah itu? Ya Allah. What? Okay. Terkejut. Gua si. Berjalan ke? Ya Allah. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay. Wait, pintu. Terkejut pintu. Apa ni? Terkejut pintu. Okay, tak ada. Tengok, berani macam saya pergi tu. Terjah yang masuk. Bunyi tu jam. Bunyi jam. Kau berapa sekarang ni? Tak tahu. Tak ada jarum jam. Sekejap, bunyi tak?
Jom pulak ni. Kat internet. Okay, patut balik. Tolong, rasa kejam sikit lagi ni. Di game ni akan sekejap. Eh, baik. Eh, apa ni? Bird fly north in summer. East is spring. West is fall. And so this way. Apa? Tak faham. Oh! Ah, nampak setiap macam bird fly north. North apa kan? Okay, north atas. Tak salah. North atas. North atas. Ah, betul north. Betul lah saya atas. Lepas tu east. Eh, lepas tu east belah kanan. Saya buat bawah. Salah. Lepas tu west. West belah kiri. Saya buat belah kanan. Terbalik. okey dah. Terkejut. Okey dah. Saya betul. Apa tadi? Okey. North atas. Lepas tu west kan, east bawah kanan. Lepas tu west bawah. Kiri. Lepas tu south bawah. Sudah betul lah. South dengan tu. South sudah betul bawah. Ah, sudah. Tengok. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Ini tak nope tak boleh. Okay. Okay, ni betul putar seram eh. Ah, usah ada ni. Jom sikit. Alamak, ni game ni dia macam back room lah. Masuk. Allah lag eh. Apa hal? Ada apa jam ni? Okay, lama takkan jump skin ni. Nanti kena jump skin ni. Ni kena besar kena jump skin. Oh, kunci. Ui, ada lampu. Tak ada lampu. Ya, saya flashlight. Saya cakap saya flashlight. Patut balik. Awas lag. Ini apa ni? Oh. Okay. Oh my god. Ya Allah. Ya Allah. Seram tu lagi ni. Seram jangan buat sedikit terkejut banyak. Hey, ya Allah. Mau cakap. Mau cakap. Eh, kursi. Okay. Mau cakap gini buat sedikit kejut. Dia pun mungkin jumpa. Okay. Skin jumpa lagi. Ada mak banyak jalan pula. Banyak putus jalan. Eh, kursi. Orang rasa tak jalan tu. Kalau kursi tu tak ada jalan. Aduh, ya Allah. Okay, bismillah. Eh, hospital. Kau hospital ke? Masa saya kat hospital ni. Saya ikut ada mungkin. Okay. Oh, that's right. How are you? It's weird. Just I like the sound of screaming. What? It's weird that I like the sound of screaming. Tak tahu pula. Kau suka orang dengar orang menjerit. Tapi ada lah orang yang suka sebab tengok konten orang menjerit memang orang tergelak. Dan konten orang menjerit. Macam tu orang main game horror orang menjerit memang tergelak orang tengok. Tak ada kot. Rasa je kot. Oi, wow. Wow, lag. Dari lu, lag lu. Lagging lu. Aduh, ya Allah. Okay, let's go. Masuk je. Apa tu? Okay. Pinyakin-pinyakin fikir ni. Dah lag eh. I should find something to break this plank. Eh, kau hilang. Wah. Hilang kursi tu. Okay. Tarik sesuatu yang boleh pecah. Cabut. Aduh, dah makin sempit. Saya takut. Just empty room. Hei. Huh? Apa tu? Aduh, ya Allah. Eh, kita buka eh. Okay, ada orang terjejar pintu ni.
Okey, ya. Oh, yo, apa ni? Oh, kat sini. Kat sini. Mana belakang saya ada monster ni. Saya ketolak masuk jatuh debu tu. Oh, apa tu? Apa tu? Oh my god, benda tu tidak. Oh oh, oh oh, oh oh. Benda lah ni saya terkejut. Habis. Okay. Jump scare, jump dia tengok dah habis. Anda yakin dah habis? Tak, jump scare, boom. I try, what? I try. Saya telah mencuba. Try tu telah, try tu. I try to wake up. Saya cuba bangun. Tapi, apa? But now, I'm one of them. Ah, sudah. You dah jadi sebagai... Soon you'll be too. I know what. You'll be too. Tamat. Eh, tamat. Kau cakap. Kau cakap. Eh. Oh. Oi. I. My name. I ke hi tau. My name is Basso Rocha. I'm 13. Yo. And this game I made in 2 weeks. If you enjoy it, subscribe to my YouTube channel. Bro, you make a good game bro. Dan seram. Dia 13 tahun tu, 13. 13 tahun buat game ni apa? Hebat. Tapi, saya macam push. Terkejut teruk. Teruk lah main game ni. Nanti saya subscribe. Banyak support creator kan. Creator, ha. Dan saya cakap, thank for watching semua. Jangan lupa like, share, subscribe. Kalau korang suka tengok saya menjerit, boleh saja game apa. Tapi jangan game yang berbayar. Kalau game berbayar, saya tak mampu beli. Dan, ya. Maybe lusa saya akan main game The We Are Safe. Sebab saya dah buat pool dulu. Saya suruh, saya beritahu mana satu patut saya cuba dulu. Saya tanya dulu yang mana satu yang saya akan main. Dan saya korang banyak-banyak vote ialah The Lost Fear. Dan, ya. Saya main dan yep, saya memang betul-betul seram. Patut ramai vote. So yeah, thanks for watching semua. Jangan lupa like, share, subscribe. Kalau korang apa kau boleh komen. Dan saya Chimizy. Kita jumpa di video akan datang. Bye bye.